Hello dan apa khabar YouTube. So hari ini kita akan buat unboxing untuk satu mikrofon Razer Seiren X. Apa yang kita dapat, apa yang ada dalam ni, macam mana bentuk dia, macam mana rasa dia, macam mana feeling dia, just review untuk unboxing. So di sini kita tengok daripada kotak dia, rasa solid, kotak rasa solid dan trademark untuk Razer. Majority kotak-kotak Razer dia ada tangkal ataupun macam tempat gantung ni lah. Okay, so streamer certified Razer Broadcast Studio. Ni ada logo dia. Boleh guna untuk OBS, at split broadcaster. So side tepi dia, dia tengok Razer, dan belakang dia tu unleash your voice. So ultra precise pickup pattern, shock resistant, compact form factor. Okay, dan itulah yang ada pada, kita tengok daripada kotak dan luaran pada kotak ni. So ini adalah mic pertama saya dan kita akan cuba buat first unboxing dan kita akan tengok pada review. Okay, kalau okay kita akan teruskan, kalau tak okay kita kena cari mic lain, dan ini maybe kita akan let go mur-mur saha. Okay, so next unboxing. Ni belum buka lagi ni. Beli lebih kurang harga dia dalam 400 lebih lah. So boleh dapat murah, boleh dapat, ada yang 490, 460, 400. Tengok pada tempat yang you all belilah. So kita unboxing first. Nak open dulu. Ya. Wow. Macam mana bentuk dalam dia packaging dia nice lah, memang cantik packaging dia. Dia dekat atas ni ada foam, so dalam ni pun foam, stabil movement dia agak steady lah. Kalau kita pack ni nampak premium. So ni first time saya unboxing. Mic dia agak ringan. Tak tahu lah, dia orang kata maybe mic-mic lain macam Blue Yeti, Samsung G Track Pro tu berat dan rasa solid. So ni kalau kita tengok aja pun, kalau kita tengok pun nampak solid. Okay, nampak solid. Build up dia, body dia build up, mostly build up dengan daripada plastik lah. Dapat rasa boleh kita ketuk bunyi dia, bunyi plastik. Dan dia punya casing dalam ni, filter dia steel. Knob, okay, knob ni, yang ini adalah untuk volume. Okay, nampak volume, tulis volume di sini. Ni volume knob. Ni habis, kita boleh pusing. Volume ni untuk kita kuatkan volume yang kita dengar untuk zero latency mic, headphone ataupun earphone kita. So yang ni mute, on off button. Okay, ada rasa clicky sikit, sedap pusing dia. Yang ni button dia macam longgar, rasa biasa, rasa plastik, memang rasa plastik. So dekat bawah bottom dia sini dia punya skru, korang kena pasang adapter untuk pasang pada boom arm ataupun mic stand lah. So sini micro USB, ini 3.5mm jack. Okay, rasa premium, rasa nampak premium. Okay, so apa ada lagi dalam box ni? Sponge pun tebal lah. Sedap.
boleh rasa selamat. Dia nak buat travel ke, packaging, nak buat jalan-jalan balik ke, tak ada rasa goyang lah. So shock absorption dia nice. Okay, dalam ni ada apa ni, warranty card bukan, manual book dia for gamers by gamers, gamer yang buat apa ni. Ini dia manual. Bawah lagi, kabel connector untuk 3.5 ke USB. Nice. Okay, tengok kabel connector dia, trademark dia warna hijau. Dalam dia warna hijau. Ini trademark Razer lah, trademark Razer. Kabel braided, tahan lasak lah. Saya ada satu mouse yang pakai kabel braided ni, dah 5 tahun pakai. So kabel langsung tak jejas dengan kabel braided ni, tahan lasak, memang best lah. So getah ikat dia bukan main ikat pakai dawai, premium getah dia, memang rasa. Okay, apa lagi yang ada dalam ni? Okay, nice packaging, tapak. So yang ni adapter. Wow. So tapak dia solid dan rasa berat, rasa solid untuk stabilkan. Kalau kita letak dia stabil. Bawah ada getah. So untuk movement tu, untuk shock absorption, kalau dapat kurangkan lah, bukan kata dia tak ada langsung, dapat kurangkan. So ni dia punya adapter dia. Ni tapak bawah, caranya kita masuk dan pusingkan. Special ni, kita buat unboxing. Lepas ni aku akan pakai, lepas ni saya akan pakai mic ni lah untuk buat review, untuk buat voice over, untuk podcast, untuk majority YouTube video saya. Kita akan cuba pakai mic ni. Sambungan dia bawah, yang ini sambung dan pusing. Jangan force kalau thread tak nak masuk, jangan force. Rosak thread, tak tahu nak cari mana, nak buat mana. Okay, nice. So dia, tapak dia boleh move lah, ikut keselesaan, ke belakang, ke depan sikit, ke kiri, ke kanan ke kan. Terpulang pada preference masing-masing, keselesaan masing-masing. So ini adalah Razer Seiren X. Next kita akan cuba tengoklah, kita sambung pada PC dan cuba cakap, cuba record audio, tengok macam mana sound dia. So kita move on to ni lah, next video nanti kita akan record by ni dan juga akan dengar macam mana. So kenapa saya pilih ni, sebab pertama saya tengok form factor dia kecil dan agak comfort, bukan comfort lah, ruang tu tak adalah makan space sangat banding comparison dengan Blue Yeti. Dan nampak premium, dia all black, dia nampak premium, nampak macam nampak pro pun ada kan. Kita cuba nanti, kita cuba tengok. Okay, bye, that's all review daripada saya untuk unboxing dan juga feeling kita rasa dia macam mana. Button tak banyak, knob ada satu, on off. Untuk mute button ada satu. USB dia pakai micro to USB, so should be sepatutnya tak ada masalah untuk kita sambungkan, ataupun kalau kabel rosak boleh cari kabel yang lain mudah lah. Micro USB ni banyak dan senang dapat. So jack ni kita boleh monitor untuk zero latency, untuk cakap apa, waktu kita cakap tu kita dengar secara
terus, tidak ada lag daripada suara kita ke kita punya headset. Okay, so nice lah. Ini sebenarnya first mikrofon saya ni. Kita boleh cubalah, ada orang, well, kita cuba tengok macam mana next punya review kita go to YouTube macam mana. Maybe one of the best mikrofon ke. Tapi kalau just nak buat podcast ke, nak cakap-cakap, any mic pun dah okay kan. Ni just nak ambil Blue Yeti, harga kurang pun dah 600 lebih. So ni 400 lebih. Blue Yeti Snowball lebih murah lagi. Tapi inilah dia, Razer Seiren X. Bye, thank you. Apa lagi? Okay, dapat kita tengok kat sini, dia hijau, maksudnya kita boleh cakap, dan merah kita mute. So kalau merah ni kita dapat tengoklah senang dan mudah. Kalau kita tahu waktu tu kita kalau cakap pun tidak akan direkod ataupun tak dapat didengari oleh kawan-kawan kita yang tengah main game ke, waktu tu kita tengah streaming ke, dia tak dengar. So kita boleh on, kita boleh off. Dan pattern recording untuk mikrofon ni adalah super cardioid, bukan cardioid, super cardioid. Dia lebih packer ke depan, lebih kurang yang belakang tu, agak kurang bunyi dia. Okay,